Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video ini saya nak tunjukkan cara untuk mewujudkan beg urus niaga. Beg urus niaga ni berfungsi sebagai buku catatan pertama. Okey. Dalam sesetengah soalan, dia tak nak kita buat untuk satu bulan sahaja. Dia boleh jadi buat minta kita buat untuk lebih daripada satu bulan. Okey. Tapi untuk soalan ni dia hanya minta kita buat untuk bulan Mac sahaja. Dan untuk sesetengah perniagaan juga, dia ada lebih daripada 5 batch. Dia pecahkan jualan tunai, jualan kredit, belian tunai, belian kredit. Lepas tu dia ada buat diskaun diterima, diskaun diberi, pulangan jualan, pulangan belian dan sebagainya. Okey, untuk soalan ni simple, dia hanya ada 5 batch sahaja. Dan jangan risau, dalam soalan dia bagi tahu batch apa yang dia nak kita buat. Okey, cara untuk buat batch, senang je, kita pergi pada 4 transactions, kedua organize batches. Kita ada 2 butang yang kita boleh guna dan kita hanya akan gunakan generate. Okey, kita akan gunakan generate. Alright, kita ada per item-item ni. Kalau kita nak guna, teruskan. Kalau kata nak tukar kepada bahasa Inggeris, boleh. Tak ada masalah. Purchases. Bank. Cash. Journal. Pun boleh. Okay. Lepas tu, kalau kita nak tambah lagi, kalau kata ada perniagaan tu lebih daripada 5, add sahaja di sini. Okay. Add. Save. Add. Save. Add. Save. Lepas tu, kita pilih period kita. Sekarang, kita nak buat untuk bulan March. Jadi, klik pada bulan March. Okey. Lepas tu apply. Alright. Kalau ada perniagaan yang lain, dia buat lebih daripada daripada bulan satu bulan, kita generate lagi, kita ubah dia, kita cari period dia April. Okey, sambung apply. Buatlah sampai habis. Batch number ni wajib bermula daripada 1. Okey, jangan bermula daripada 2. Dan jangan terselang. Kalau kata berlaku kesilapan macam bermula daripada nombor 2, lepas tu dia terselang-selang, boleh refer pada video memadam batch. Okay, sekian. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum.